Nah, ini. Ini. Apa panu mereka dah? Dapat sebelum apa nak kau? Selat. Highlight. Crazy. White pass. Two. Mega. Pixel. Centimeter. Bold. Zoom. Spot. 1.2. Giga. Hush. Well. Good. Good. Position. English. Purple. Yellow bean. Internet. Rockin. Android. Biscuit. Semi. Dragon name. Salty puff. ID. Display. Hangat sekarang hangat sekarang. Kali hangat sekarang.